Welcome back to my channel. Ajito fisher day again ase. Idi dujon bi niche bolra tani ase de bhai. Tani ase de. Chalo chalo. Aiye aiye. Ase rai bi de. Roi to. Bhai bi tani ono bare de baba de. Jadi pun bisi tok pas. Alop ab hobra. Na ku be tase. To budo. Ke ji sono yet. Ara sabi. Chalo chalo chiche. Alam. Chiche. Aro do pipe do lambi sila se alam na se. Dai fish de tani mole se. Dobra. Dati. Luchong la se, yati bra chon grobol se. Aro kua phali bi chawa je. Itu tu kosa pirawan na para manu. Okay. Para tak tani ase. Thank you. To bore chawa je mohon. Chalo. Chalo, aibe. Iman abe se rang khan de se. Ah. Iman dur bar pipe tani wale se. To pani yati bar lo wale se to ऊपर बार चिचू बोले से पानी तो मेन रोड ना ताजे वाले चावल से बस तो फल से Saya oborde jawab la sete. Saya Malik tu oborde sete. Ada siapa sih? Upai naik deh. Nampak? Alam. Upai naik tu di pasar jawab lagi. Woi, kili ni jawab. Tun di pasar jawab. Ro. Skrup biasa, pike biasa. Bisa apa sih? Tuh obor lagi. Gua tu kena sih, tengah itu. Bani kena ulah sih. Itu sih tu biar lah. Malik tu. Itu contoh lah. Berdua kepot dua. Jadi ani kena sih. Orang bani tu alap lepas sih. Oleh obor itu jangan kulit sih kulit bisa ibu itu. Kalau dah main roti cakul se. Kalau main roti cakul, siapa? Baik tu ya cebra kalwar, cebra home bike. Jangan lupa. Masalah main road tu saja. Wah. Halo. Kita buat tangan ni se. Pipe tu video deh se deh. Lala video deh se. Halo tu. Tu kiri tu. Semburkan lah kiri se. Huli we nampi berak kini na se. Pani ni mesti kini na hebat berak. Cakap tu mana piat tu nama. Kali pani ni mesti luas. Itu koi marut lah cakap se, aro itu lama bido, pani dimitin itu kiri tu up haji lebi kini se, betul itu ya tiba fish udah lu cakap le, pani tu tanis se ya tiba, pani tu bisa se deh, saya bilang apa apa apa,
ini. Bukan ini mana sih? Kari kan biasa. Masa awal kita tahu? Kita masih awal kita tahu. Eh, panik bisa. Woi, panik bisa. Palbar panji bide. Masuk. Ini apa kok sesi itu orang patroli itu? Baik speedin aja. Lo nyicip balik jasa. Pan itu cina aja. Fisher itu China jekai juga. Itu tu. Pan ini sama jila litera oleh kabel lah sistem ni. Pan ini cina aja. Ia kita ini aja itu orang China mui. Ini aja sob jekai juga. Apa apa apa. Rasa ni mungkin biasa. Tunggu dia sedih. Aro malik kamu tuh jadi berapa sih? Apa? Itu tuh jenjut. Masih dah. Kau itu ini masih tuh. Ayah. So, panik bisa sih. Oh wow. Ini apa? Kita buat bisa apa? Kita buat kamu tuh apa? Ini apa? Ya, itu sahre lah. Tiada corong no, ini tak kong mas. Kami ni bani iman bisyo. Oh, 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 oh. Oh, pun pun tani sih tu. Asyik kita kong no. Kita ni, kita tempat. Ya, itu sih dia. Orang tinggi pasar dia cawul aja itu tu. Tiba ni. Nanti. Itu tu, dah sah pasar dia. Banana kilo cawul aja. Arey. Masa tu kau tu? Ya, kau. Mana fisher tu? Tuh, tu fisher lagi nak buat sih. Tu fisher tu ina sih. Tahu orang lama sih fisher tu. Aduh, kalle. 200 feet, apa tu thajibo? Amatur jenis dia, siapa? Aduh tu, kima nong siapa abne? Kima siapa? Ah, kima nong siapa? Kisang. Kisang. Oh, tur mana? Tur dia takkan mana? Aduh, bi ekap jibit tadi. Nee. Itu Chris Jim Palace tu deh. Ya, korang masih. Cakap tu bisi pula sih. Masuk itu, mas laut tanah, ikut ni. Ikut mas laut cila gula. Oh, itu mana sih tu? Itu mas kan cila di. Itu. Oh itu, itu mas kaya di. Tuhan, mas kita, oh, tuhan tu, cakap dia ni asyik palas eh, cakap tu, oh, light biar sih. Pani bi tani ase. Cepat sabo, pani kena ase. Sabi fisher tu inman ase. Mana tengok ase? Pani ni bisyas sesabi.
light thakile pani free ase yate. Jaga tu ina sepi sepi lah sedih jaga tu. Alam, kita ini nak berina. Baik tu lah lobo. Thank you.